Baik, terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Enam tertuduh dalam kes pencerobohan lahat datu mengaku bersalah di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu terhadap pertuduhan menganggotai kumpulan pengganas. Mereka ialah Atik Husin Abu Bakar, 45 tahun, Lin Mat Saleh, 50, Holan Kalbi, 50, Basad H. Manuel, 41, Ismail Yasin, 76 dan Behilio Nemar Patulada alias Muhammad Alam Patulada, 52 yang kesemuanya warga Filipina. Mereka didakwa mengikut Seksyen 130 KA Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara seumur hidup dan denda. Bagaimanapun, Hakim Stephen Chung menangguhkan hukuman empat tertuduh, Atik Hussein, Manuel, Ismail dan Patulada kerana mereka perlu membela diri bagi pertuduhan melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong yang membawa hukuman mati. Semasa merayu hukuman dikurangkan, Peguam Bela Dato N. Sivanathan berkata, beberapa orang anak guamnya telah ditipu pemimpin penceroboh bersenjata, Datu Akbimudin Kiram, supaya pergi ke kampung Tanduo di Lahad Datu tiga tahun lepas. Menurut Datuk Sivanathan, dua lagi tertuduh yang mahu mengaku bersalah iaitu Aiman Radi dan Basil Samuel serta tiga rakyat tempatan Abdul Hadi Mawan, Pablo Ali dan Muhammad Ali Ahmad akan dibicarakan hari ini. Mereka terdiri daripada 19 tertuduh yang diperintahkan membela diri selepas pihak pendakwa berjaya mengemukakan kes prima fasi selepas 239 hari perbicaraan yang bermula pada 6 Januari 2014. Semua kesalahan itu didakwa dilakukan antara 12 Februari dan 10 April 2013. Pihak pendakwaan diketuai Timbalan Pendakwa Raya DPP Muhammad Dusuki Mokhtar dan dibantu DPP Datuk Jamil Arifin. Brunei Darussalam dan Sabah akan terus memperkuku usaha sama antara kedua-dua pihak dalam pelbagai aspek. Ini termasuklah dalam sektor ekonomi dan pelancongan. Demikian dinyatakan Konsul Jeneral Negara Brunei Darul Salam ke Sabah yang baharu, Pengiran Haji Noria Pengiran Lila Wijaya Pengiran Haji Yusuf. Beliau ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di kediaman rasmi di Sri Gaya Kota Kinabalu. Pengiran Haji Noria mula bertugas di negeri ini pada 29 September tahun lalu. Sebelum ini, Beliau menjawat jawatan sebagai pemangku timbalan pengarah bahagian protokol dan hal ehwal konsuler dalam Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan Brunei Darussalam. Sementara itu, Ketua Pejabat Konsulat Jepun ke Sabah, Shinji Urabayashi yang memulakan tugasnya pada April lalu, turut membuat kunjungan perpisahan terhadap Ketua Menteri. Beliau mengucapkan terima kasih kepada Datu Musa dan rakyat negeri ini yang banyak membantu sepanjang perkhidmatannya di Sabah. Hampir 3,000 penjawat awam di seluruh negara dalam pelbagai jawatan direkodkan mencatat nilai prestasi rendah dalam laporan nilaian prestasi tahunan LNPT iaitu di bawah skor 60%. Sehubungan itu, para penjawat awam diingatkan agar terus menampilkan prestasi cemerlang dalam perkhidmatan masing-masing, serta mengutamakan nilai integriti bagi menjaga imej perkhidmatan awam di negara ini. Setiausaha bahagian pengurusan sumber manusia, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Abdul Rahman Muhammad, mengingatkan para penjawat awam agar tidak tergolong dalam kategori di bawah dasar pemisah. Jelasnya, menerusi dasar pemisah yang diperkenalkan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA sejak tahun lepas, dasar tersebut merupakan tindakan menamatkan perkhidmatan pegawai yang berprestasi rendah dalam tempoh awal. Bagaimanapun mereka akan dipantau selama setahun bagi memberi peluang untuk meningkatkan prestasi disamping mengikuti sesi latihan semula termasuk kaunseling dan motivasi. Sekiranya gagal menunjukkan prestasi terbaik perkhidmatan akan ditamatkan. Datuk Rahman berkata demikian ketika memberi taklimat dasar pemisah exit polisi bagi pegawai yang berprestasi rendah dalam perkhidmatan awam Malaysia di Dewan Semarak Wisma Damandang Kota Kinabalu. Lebih 300 warga jabatan dan agensi Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia di Sabah hadir dalam sesi taklimat ini. Pengusaha restoran sekitar kota Kinabalu disaran menghantar sisa makanan terkumpul ke kilang pemprosesan baja organik Glomus Ecology sendirian Berhad untuk diproses menjadi bahan baja organik. Saranan itu disuarakan Timbalan Ketua Menteri, Datu Seri Panglima Yahya Husin, yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan. Jelasnya, langkah sedemikian merupakan salah satu alternatif terbaik kepada pengusaha restoran bagi mengelak sisa makanan dibuang ke tempat yang tidak sepatutnya, sekaligus mengurangkan pencemaran bau dan penyakit. Sisa makanan yang dikumpul dan dihantar ke kilang berkenaan akan diproses menjadi baja organik berkualiti tinggi dalam tempoh 24 jam. Ini mereka ni uh, memproseskan waste ni daripada hotel-hotel, daripada buangan-buangan sisa makanan dan menjadikan satu baja yang amat baik digunakan, uh, environmental friendly, uh, uh, semula jadi, dia tidak berbau. Beliau bercakap kepada media selepas melawat kilang pemprosesan baja organik, Glomus Ekologi Sendayan Berhad, di Taman Perindustrian Kota Kinabalu, Sepanggar. Dalam masa sama, Datu Yahya mahu golongan petani menggunakan baja organik keluaran kilang berkenaan. Ini kerana baja yang dihasilkan kilang berkenaan tidak mengandungi bahan kimia berbahaya, mesra alam dan mampu meningkatkan kesuburan tanah pertanian. Sehingga kini, kilang berkenaan yang beroperasi sejak 2010 telah menghasilkan lima jenis baja organik. Antaranya, baja jenis penggalak daun, buah kelapa sawit, penyubur tani, penggalak buah-buahan dan bunga-bungaan melentur buluh biarlah dari rebungnya. Menerusi ungkapan ini, pihak polis di Raja Malaysia mengambil pendekatan menggunakan kawasan sekolah sebagai lokasi terbaik untuk memberi pendedahan dan maklumat berkaitan aspek keselamatan dan pencegahan jenayah. Menurut Ketua Polis Daerah Tawau ACP Fadil Haji Marsus, PDRA memilih sekolah kerana para pelajar adalah golongan yang mudah terdedah kepada anak seri negatif. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan majlis perjumpaan bersama pengetua dan guru besar daerah Tawau dan penyerahan watikah pelantikan pegawai perhubungan sekolah PPS di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan St. Patrick Tawau. Pihak sekolah ini merupakan kumpulan yang menjadi pelapis yang betul-betul kita perlu letakkan fokus keutamaan kita di pihak sekolah di mana ianya fragile. Dia terdedah kepada ancaman-ancaman dan juga ia merupakan bentuk what we call pendidikan di peringkat awal lah biar pihak polis bersama dengan guru-guru sekolah memahami tentang kepentingan keselamatan dalam majlis ini seramai 164 pegawai polis dilantik menjadi PPS bagi 23 buah sekolah menengah dan 59 sekolah rendah di Tawau. SCP Fadil turut mengingatkan agar PPS yang dilantik Bersedia 24 jam untuk menangani sebarang gejala negatif dan jenayah di sekolah. Jelasnya pengetua dan guru besar boleh menghubungi PPS tersebut pada bila-bila masa sekiranya diperlukan bagi menangani masalah berkaitan keselamatan di sekolah. Perkara itu perlu dilakukan pengetua atau guru besar agar tindakan agresif mencegah kegiatan negatif dan jenayah dalam kalangan pelajar dapat dilakukan dengan lebih berkesan sekaligus mengelak mereka terjebak dengan jenayah lebih besar. Kampung Kasuapan Pulau Gaya muncul johan dalam pertandingan Kampung Contoh Pulau Gaya 2015 sepanjang Ogos hingga Disember 2015. Pertandingan dianjurkan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu (BKK). Kejayaan menewaskan tiga kampung lain iaitu Kampung Lobong, Lok Urai dan Kampung Gaya melayakan penduduk Kampung Kasuapan yang diwakili oleh Ketua Kampung Abdul Hasim Amar membawa pulang hadiah RM10,000 beserta hamper. Manakala tiga kampung yang lain menerima sagu hati set jaring perangkap sampah dan sijil pertandingan. Hadiah disampaikan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Insinyur Edward Yong Uifah dalam majlis penyampaian hadiah Kampung Contoh Pulau Gaya 2015 di Kota Kinabalu. Turut hadir Mayor DBKK Datuk Yeo Bun Hai dan Pengarah Jabatan Penyelidikan dan Inovasi DBKK Mas Farisan Saleh. Berucap dalam majlis ini, Datu Edward berkata, pertandingan seumpama ini penting untuk memperbaiki dan menaik taraf keadaan persekitaran kampung sekaligus mengelak imej bandaraya terjejas akibat tahap kebersihan yang tidak memuaskan. Selain itu, program juga bertujuan mewujudkan kampung bersih, indah dan selamat, membina kreativiti penduduk untuk menjadikan kampung bersih, ceria dan sejahtera serta memupuk nilai-nilai murni dalam kalangan penduduk kampung. Tiga kriteria yang dinilai antaranya tahap kebersihan dan keindahan kampung, penglibatan komuniti dalam penjagaan kebersihan kampung serta amalan 3R dalam kalangan komuniti. Persatuan Pandu Puteri Malaysia Cawangan Sabah terus proaktif dalam memupuk nilai-nilai keusahawanan dalam kalangan ahli-ahli Pandu Puteri sama ada di peringkat sekolah rendah, menengah dan dewasa. untuk tujuan itu Persatuan berkenaan akan mengadakan karnival Hari Peringatan Pandu Puteri 2016 pada 13 Mac depan di perkarangan Wisma Pandu Puteri Jalan Tuaran bermula 8 pagi hingga 3 petang. Presidennya Datuk Naomi Chong Setmui memberitahu karnival ini bertujuan menggalakkan ahli-ahli Pandu Puteri seluruh Sabah dan masyarakat awam untuk mengikuti jualan bazar sempena karnival tersebut. They want to expose uh, to be a good uh, entrepreneurs. So they want to set up garai-garai, you know, jual jual barang, you know. So we give them an opportunity to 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 set up their store, and then they are able to jual. Uh, it's open for public. Uh, yes, yes, yes. It's open for public. Yeah. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas membuat kunjungan hormat terhadap isteri yang di-Pertuan Negeri, Tuan Puan Haja Norlida Datuk RM Jasni di Istana Negeri Kota Kinabalu. Sementara itu, Ketua Pesuruhjaya Pandu Puteri Cawangan Sabah, Norma Datuk Haji Jafar memaklumkan Persatuan Pandu Puteri Cawangan Sabah juga akan menerima kunjungan daripada pengakap Puteri Kyoto Jepun pada 26 Mac depan. Seramai 20 pengakap Puteri Kyoto Jepun dijangka menyertai lawatan berkenaan dan antara pengisian aktiviti menjurus sebagai pertukaran budaya antara negara Jepun dan Malaysia. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diary hari ini. Bermula pukul 8 pagi ini berlangsung temasya balapan Majlis Sukan Sekolah Daerah dan Kejohanan Memanah peringkat Majlis Sukan Sekolah Sabah 2016. Temasya diadakan di Sekolah Sukan Malaysia Sabah di Tuaran dan Padang Sasar Memanah di Kompleks Sukan Likas. Seterusnya pada pukul 8 malam diadakan kemuncak seni Politeknik Kota Kinabalu 2016 bertempat di Dewan Reflisia Politeknik Kota Kinabalu. Baik, saudara Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Silakan.